ni 6. Ini 3 je. Ya, sini ada dua. Hello. The one with smoke duck.
Lepas tu yang pergi pun kau boleh tengok macam budak-budak yang memang ada ni. Yang kelakar dia ada seorang budak tu tak ada siapa kenal lah macam pas itu kita sama kan pakai baju bawah macam. Aku tanya sama bawa kan. Baik dia tentu. Dia tak tahu dia. Dia dapat editing. Tak. The point of having a legit bike is for the insurance. Kalau you dah potong yeah, super low tu memang tak apa. Kalau you nanti balik ke apa, you try YouTube or Google, so ada dia super low. Dia memang meant for women rider. Dia sengaja buat seat dia rendah. So you lagi